Assalamualaikum, good morning. Selamat pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini sis nak cerita tentang kisah-kisah nabi kita. Kisah nabi yang seterusnya adalah Nabi Zakaria dan Nabi Yahya. Mereka ni uh, nabi yang ke-22 dan 23 out of the 25 nabi yang kita ada. So let's uh, start with Nabi Zakaria first uh, Nabi Zakaria ni merupakan seorang yang sangat alim dan sangat dihormati Dan uh, baginda pun merupakan biras kepada Imran Imran ni adalah seorang syekh uh, yang uh, juga sangat alim lah dan selalu mengimamkan solat di Baitul Maqdis So isteri mereka ni merupakan adik-beradik uh, yang juga uh, sangat alim dan dihormati dan kedua-dua mereka uh, isteri mereka ni sebenarnya mandul dan uh, mereka tak dapat uh, zuriatlah sehingga kan uh, sehinggalah satu masa ketika mereka sudah tua dan uh, pada suatu hari ini ketika isteri Imran yang bernama bernama Hena sedang beribadah dia terlihat seekor ibu burung yang sedang memberi anak-anaknya uh, makan dan apabila angin bertiup dia uh, mengembangkan sayapnya lah dan melindungi anak-anaknya dari ditiup angin So Hena ni tiba-tiba uh, dia terasa uh, Sangat terasa tau nak, zuriat tau. So dia berdoa lah dekat Allah dan uh, dia berdoa dengan bersungguh-sungguh untuk mengkarniakan mereka uh, seorang anak. Dan Allah pun mengabulkan permintaannya. And then Henani dia bernazar. Anak yang ada di dalam kandungannya tu akan didedikasikan untuk berkhidmat di jalan Allah. Dan akan tinggal membesar di sebuah uh, mihrab. Uh, statement ni boleh rujuk di Al-Quran surah ketiga ayat ke-35. So tak lama kemudian ni lahirlah seorang bayi perempuan bernama Maryam. So Hannah ni dia berdoa tau supaya Maryam dan zuriat yang lahir dari Maryam tu nanti akan uh, sentiasalah terlindung daripada syaitan. So statement ni boleh rujuk di Al-Quran surah ketiga ayat ke-36. So istimewanya Maryam ni dan Isa anak Maryam adalah mereka tidak pernah diganggu dengan syaitan tau sebabnya uh, Imran telah meninggal dunia ketika Maryam masih dalam kandungan uh, maka dia telah lahir sebagai seorang anak yatim so, oleh itu orang-orang alim ni diorang berdebat tau tentang hak penjagaan Maryam And then Nabi Zakaria berkatalah tentulah aku yang paling layak uh, untuk menjaga Maryam kerana aku adalah bapa saudaranya. So mereka ni uh, lepas tu berasa tak adil lah kan. Lalu mereka uh, mahu membuat uh, cabutan uh, like polling lagi tu voting ke polling ke macam uh, gitulah. So masing-masing ni meletakkan pen mereka ke dalam sebuah bekas um, dan kemudian mereka ni memanggil sebuah budak untuk mengambil satu pen. So pen yang diambil ialah uh, pen Nabi Zakaria. Then after that, diorang batalkan uh, cabutan tu lah dan uh, diorang uh, restart again the cabutan, uh, the voting. So mereka ni uh, lepas tu meletakkan lagi lah pen-pen lagi uh, tadi ke dalam air yang mengalir tapi syaratnya pen siapa yang tidak mengikut arus air adalah pemenang. Dan kesemua pen bergerak uh, mengikut arus air kecuali pen Nabi Zakaria. So mereka membatalkan cubaan kedua tu lah Dan buat lagi satu cubaan Tapi syaratnya ialah pen siapa yang bergerak mengikut arus dia menang So dengan kuasa Allah Pen Nabi Zakaria saja yang bergerak mengikut arus Dan yang lain bergerak menentang arus So apabila telah tiga kali menang Terang-terang Allah menghendakinya So maka Nabi Zakaria lah yang berhak menjaga Maryam So, Maryam ni dia membesar di Mirab tau sebagai seorang anak perempuan yang sangat alim, baik, dia suci dan sentiasa dikasihi dengan Allah. So, dia ni bagaikan uh, macam sering dapat perhatian lah, extra uh, treatment daripada Allah. So, Nabi Zakaria ni pernah melihat uh, pada musim sejuk ni, si Maryam ni dia bawa tau buah-buah segar yang tumbuh pada musim panas. Dan bila musim panas pula, dia bawa lah uh, buah-buah apa yang only tumbuh pada musim sejuk. So, bila Nabi Zakaria ni tanya dengan dia, mana dia dapat buah-buah tu, Maryam ni menjawab, Allah yang berikan kepadaku, kata dia. So, statement ni boleh rujuk di Al-Quran, surah ketiga, ayat ke-37. So, menyaksikan kejadian tu, Nabi Zakaria sedarlah bahawa Allah ni boleh menjadikan apa sahaja kejadian. Uh dan Nabi Zakaria dan isterinya dari muda lagi kan pun teringinkan zuriat kan dan mereka tidak pernah putus harapan. So kemudian Nabi uh, Zakaria ni dia berdoa tau kepada Allah. Dia kata, Ya Allah kata dia, tulang-tulangku sudah lemah, rambutku sudah putih. Namun aku tak pernah berhenti mengharapkan kebaikan. Uh, dan sesungguhnya aku bimbang akan kaumku dan isteriku pula mandul. Maka kurniakanlah kepadaku zuriat. Dari sisimu yang dapat mewarisi kenabianku dan keturunan Yakub. Statement ni boleh dirujuk di Al-Quran surah ke-19 ayat ke-5 sampai ke-6. Dan Allah pun memakbulkan doanya. Seolah ni menurunkan para malaikat untuk menyampaikan berita bahawa Nabi Zakaria ni bakal meminang cahaya uh, mata, uh, baby lah baby boy yang Allah namakan Yahya. So, tak ada lagi lah orang yang bernama Yahya sebelumnya kan? So, di statement boleh rujuk di Al-Quran uh, surah ke-19 ayat ke-7. So, anak uh, anaknya tu bakal mengesahkan ayat-ayat keterangan Allah yang akan disampaikan oleh Nabi Isa. Dia akan menjadi ketua orang-orang alim dan dia akan berkahwin dengan, uh, kerana dia akan menyerahkan, dia tidak akan uh, berkahwin uh, kerana dia akan menyerahkan seluruh hidupnya kepada Allah. And this statement boleh rujuk di Al-Quran surah ke-3 ayat ke-39. And then Allah ni telah memberitahu semua ni lah kepada Nabi Zakaria kan dan sebelum perkara tu uh, terjadi lagi. So beforehand Allah dah cakap lah kat Nabi Zakaria. So Nabi Zakaria ni dia terkejut lah dan bertanya kepada Allah bagaimana aku boleh mempunyai anak uh, pada usia tua uh, dan istriku pula mandul. Dan Allah menjawab bahawa Allah boleh menjadikan sesuatu apabila dia menghendakinya. So, this statement boleh rujuk di Al-Quran surah ketiga ayat ke-40. Dan kemudian ni, Nabi Zakaria ni dia memintalah tanda-tanda uh, bila masa uh, bahawa isterinya akan mengandung kan. So, Allah berfirman tanda-tandanya... -tanda, tanda, tanda ialah kau tidak mampu bercakap selama tiga hari Kecuali menggunakan bahasa, uh, bahasa isyarat Dan ketika itu bersa uh, bertasbih dan berzikirlah pada setiap hari dan petang Di statement boleh rujuk di Al-Quran surah ketiga ayat ke-41 Dan tidak lama selepas itu Ah uh, tibalah uh, hari Nabi Zakaria lah tak dapat bercakap selama 3 hari kan. Ah so, uh, namun baginda ni dia uh, tak henti-hentinya lah dia berdakwah menggunakan isyarat, uh, isyarat tangan dia, dia bertasbih dan berzikir. So selepas tamat 3 hari tu kan, tersebarlah berita bahawa isteri Nabi Zakaria uh, sedang hamil. Uh, nama isteri Nabi Zakaria adalah Elisha So Elisha ni sedang hamil ketika Nabi Zakaria berumur 90 tahun. So Nabi Yahya pun lahirlah membesar menjadi seorang nabi yang sangat alim, personalitinya agak berbeza dari orang yang lain lah hampir sempurna tau. So ketika baginda kanak-kanak, uh, you know, ketika yang lain uh, masih sibuk bermain lah kan budak-budak kan. So uh, compare to Nabi Yahya, dia uh, Nabi Yahya ni dia sangat tekun tau dan serius mempelajari kitab Taurat. Sehingga kan baginda ni hafal satu kitab So and then baginda ni menghabiskan masanya di rumah ibadat tau dan beribadah kepada Allah. Dan uh, baginda ni juga sangat kasih dan simpati kepada umat manusia, haiwan-haiwan dan makhluk uh, Allah yang lain lah. And uh, Nabi Yahya juga amat berjasa kepada kedua ibu bapanya. Uh, dia ni tak pernah ingkar, dia uh, dia pun tak pernah sombong. So Nabi Yahya ni dia tidak uh, berkahwin lah. As per Allah punya ini kan instructions kan. Kerana dia menyerahkan seluruh hidupnya untuk beribadah kepada Allah dan dia juga sering menangis ketika mendalami ayat-ayat keterangan Allah dan ketika menyampaikan dalam khutbahnya sehingga menyentuh hati lah ramai menyentuh hati ramai orang lah so oleh itu baginda ni dia sangat disayangi oleh pengikutnya. So pada suatu hari seseorang yang telah sampaikan kepada raja yang memerintah pada ketika itu bahawa orang ramai ni lebih menyayangi Yahya daripada uh, raja mereka sendirilah. So pada masa yang sama raja tu sedang bercinta dengan anak saudaranya sendiri uh, dan ingin mengawininya. mengawininya. So um, sebabkan dia cemburu kan so raja tu mulalah uh, start uh, monitor si uh, aktiviti uh, apa Nabi Yahya kan. Dan pada suatu masa ni, Nabi Yahya ni telah berkutbah tau uh, ten dengan, uh, tentang larangan Allah terhadap perkawinan dengan mahram sendiri dan hukuman ke atas mereka yang melakukannya. So raja tersebut tu jadi marah lah kan kerana dia ni merasakan Nabi Yahya ni biadab tau kerana memberi kutbah yang kena tepat pada batang hidungnya. So namun pada ketika itu raja tersebut tidak berkahwin dengan anak saudaranya kerana dia tidak mahu rakyatnya memberontak. And then anak saudara raja tersebut pun merupakan Perempuan yang paling jahat tau Dia ada muslihatnya sendiri So dia tetap nak berkahwin dengan bapa saudaranya Dan uh, dia pun telah menggoda si raja tu Tadilah dalam majlis-majlis istana Dan uh, dia ni uh, Have a perfect body lah kan uh, Mempunyai badan yang menggiurkan uh, Lalu dia menggoda lah bapa uh, Saudaranya si raja tu Dengan tarian-tarian dia, nyanyian-nyanyian dia Dan banyak lagi lah sehingga si raja tu Merasakan bahawa dia perlu berkahwin Dengan anak saudaranya tu So, akhirnya perempuan jahat tadi berjaya lah menambat hati bapa saudaranya untuk berkahwin dengannya dan meletakkan syarat perkahwinan. Dia mahukan kepala Nabi Yahya sebagai maharnya. So, maka Nabi Yahya ni wafatlah dibunuh dan dipenggal kepalanya ketika sedang beribadah kepada Allah. Uh, however, istimewanya orang-orang dalam kisah uh, kali ini ialah Allah telah mengangkat derajat mereka... Uh, Sang, dengan sangat tinggi sehingga Allah menan, uh, menamakan surah-surah di dalam al-Quran sempena nama mereka iaitu surah Maryam uh, sempena wanita istimewa di sisi Allah dan surah Al-Imran sempena hari uh, sempena ahli keluarga Imran iaitu Imran, Hana, Maryam dan Isa begitulah cerita tentang mereka